Bab 1 Warisan Negara Bangsa. Latar belakang negara bangsa sebelum kedatangan Barat. Raja Wira. Raja, tunggak utama negara dan dibantu pembesar. Raja, ditaati dan dianggap suci. Contohnya, Raja Kompa, dikaitkan dengan Dewa Siva. Undang-undang, memastikan kesejahteraan, terpakai di wilayah pengaruh dan panduan pentadbiran. Contohnya, Kerajaan Majapahit, mengamalkan Undang-undang Kutaramanawa. Wilayah pengaruh, kawasan rakyat taat dan akui raja. Contohnya, Kerajaan Funan, mempunyai wilayah pengaruh yang luas dari Sungai Mekong, Teluk Chambon, Selatan Myanmar dan segenting Kra. Rakyat setia kepada raja dan tidak menderhaka. Contohnya, Kerajaan Sriwijaya, rakyat membuktikan kesetiaan dalam upacara persetiaan meminum air sumpah di inskripsi Telaga Batu. Subscribe me. Raja Sriwijaya dikenang mengikut ketulan emas, Sri Cahaya, Wijaya Kemenangan. Kesinambungan warisan kerajaan alam Melayu, Sriwijaya, Kesultanan Melayu Melaka, Kesultanan Johor Riau. Kerajaan Sriwijaya meneruskan ciri-ciri kerajaan Funan dan Kampa. Kesultanan Melayu Melaka mewarisi keunggulan Sriwijaya dan ditambah ciri-ciri lain untuk pengukuhan. Kesultanan Johor Riau pula menekankan kepentingan Islam. Kesimpulan, warisan negara bangsa alam Melayu mengukuhkan Kerajaan Sriwijaya, Kesultanan Melayu Melaka dan Johor Riau.